Assalamualaikum semua. Kami sekarang berada di Latar Pelangin Tanjung Malim. Untuk ke sini kami menaiki kenderaan pacuan empat roda daripada Ujana Mualim dan kami perlu mendaki sikit untuk sampai ke Latar Pelangin ini. Di sini terdapat 6 strata dan kami sekarang berada di strata yang ketiga. Banyak aktiviti yang boleh kita lakukan di sini macam berenang, berkelah, camping, macam-macam lagilah aktiviti yang kita boleh buat kat sini. Tapi yang paling best ialah abseiling. Apa abseiling tu? Alah, yang macam rock climbing tu. Cumanya abseiling ni kita buat dalam air terjun. Best sangat. Kalau nak cuba, pastikan kita mematuhi semua langkah keselamatan ya. Sebab batu-batu kat situ semuanya licin-licin. Jom kita tengok kawan kita buat aktiviti abseiling ni. Pastikan kita mematuhi semua langkah keselamatan sebab kita boleh terjatuh di sana. Kalau anda semua nak merasai keseronokan, kegairahan, aktiviti abseiling, anda semua boleh datang ke Latar Pelangin Tanjung Malim. Dah, semoga berjumpa lagi di lain video.